العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. InsyaAllah pada pagi hari ini kita akan sama-sama saling mengingatkan dan sama-sama saling berbagi akan satu kisah yang akan kita kongsikan, iaitu berkenaan satu perjalanan kita setelah daripada kematian, iaitu menuju ke alam kubur. Sesungguhnya kurang lebih ada 5 alam manusia yang 5 alam yang ditempuh manusia. Pertama adalah alam roh, dan yang kedua adalah dunia itu sendiri. Yang ketiga adalah barzakh. Yang keempat adalah mahsyar. Yang kelima adalah akhirat. Dan kita sekarang alhamdulillah sampai pada fasa yang kedua, iaitu dunia. Dan pertemuan yang lalu saya dah sharing betapa dahsyatnya sakaratul maut, sampai sabda Nabi SAW, kalaulah ilmu tentang sakaratul maut ini diketahui atau dimiliki oleh haiwan, maka kamu tidak akan jumpa haiwan-haiwan yang gemuk. Semuanya akan kurus. Kenapa? Takut pada kematian. Nah, jadi subhanallah. Dan kita teruskan perjalanan spiritual kita masuk ke dalam alam kubur. Jemaah rahmati Allah, pernah tak kita tahu atau pernah tak kita belajar menambah keilmuan berkenaan kubur? Nah, satu doktrin yang luar biasa diberikan kepada masyarakat, kepada kita, kepada masyarakat yang lain, iaitu bahawasanya kubur ni tempat berkumpulnya hantu. Tengok kalau cerita hantunya dekat mana? Kat kubur. Ada ritual-ritual di kubur. Memang syaitan atau jin ini dia menabur fitnah yang banyak di kubur. Antaranya adalah dengan kehadiran korin-korin yang menimbulkan fitnah. Oh, si fulan tu baru meninggal, nampak berjalan-jalan dekat kubur. Jadi sebenarnya kuburlah tempat yang perlu kita selalu datangi. Seperti mana idola kita Nabi Muhammad SAW itu hampir tiap hari ziarah Baqi'. Hampir tiap hari. Bahkan Nabi sampai menangis apabila ziarah Baqi'. Kenapa? Kerana ada pelajaran yang sangat besar di dalam kubur. Jadi insya-Allah ada 3 perkara yang perlu kita ketahui berkenaan kubur. Yang pertama adalah perjalanan roh ke sana. Roh orang-orang yang baik macam mana perjalanannya, roh orang-orang yang yang tidak baik bagaimana perjalanan ke sana. Kemudian kita kena tahu ada binatang yang tinggal sebagai pemberi balasan bagi roh yang ataupun jenazah yang tidak baik atau banyak melakukan dosa. Kemudian akan adanya siksa-siksa kubur, seperti mana Fir'aun itu disiksa di dalam kubur. Dan Allah beritahu dalam Quran surah Al-Hajj, silap saya, Allah perlihatkan kepada Fir'aun siksa neraka daripada pagi sampai malam. Ini subhanallah. Baik, jadi jemaah rahmati Allah, kita mulakan dengan perjalanan roh menuju ke alam kubur. Diceritakan oleh Khalil bin Ahmad bin Barra bin Asib. Dia berkata bahawa Rasulullah SAW satu hari menghantar jenazah seorang Ansar. Sampai sahaja di makam, jenazah itu tidak langsung dimakamkan. Nabi pun duduk dekat situ, dan kami pun duduk di sekitar Rasulullah SAW dalam keadaan hening, semua diam. Seolah-olah seekor burung yang sedang bertinggi di kepala kami.
Kemudian Nabi SAW mengangkat kepalanya dan berkata, berlindunglah kalian daripada azab kubur. Dan Nabi mengulanginya kurang lebih 2 kali. Sesungguhnya seorang hamba mukmin, dia akan menghadapi mati. Maka turunlah para malaikat dengan wajah yang berseri-seri. Ini orang beriman. Bila menghadapi kematian, turun aja malaikat berseri-seri dengan cahaya yang sangat berkilau, membawa kain kafan dan juga minyak wangi daripada syurga. Kemudian duduk sepanjang mata memandang. Kemudian sepanjang mata memandang maksudnya akan ada banyak yang mengiringi jenazah tersebut. Kemudian berkatalah, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai jiwa yang tenang, baliklah, Allah sedang menunggumu, ampunan dan redha Allah menantimu. Ini subhanallah, bagaimana kita nanti. Lalu keluarlah air, nyawa tadi seperti titisan air yang mengalir. Malaikat ambil roh tadi dan kemudian menggenggamnya tanpa terlepas, meletakkan di atas kain kafan dan minyak daripada syurga, sehingga baunya akan semerbak seperti mana kasturi. Dan para malaikat bawa roh tadi naik ke atas, dan setiap melalui melepasi kumpulan para malaikat yang mendiami langit, mereka menjawab, ini adalah roh fulan bin fulan, dengan menyebut nama yang sangat baik. Nah, sebab tu nama juga sangat penting untuk kita berikan nama yang baik, panggilan-panggilan yang baik. Nah, namanya Muhammad, cantik dah. Akhirnya jadi apa? Jadi Mat. Di Pak Mat jadi Mat, jadi Mamat lah, subhanallah. Nah, jadi perlu kita perhatikan nama, kerana ini akan dipanggil oleh para malaikat. Kemudian sampai saja ke langit dunia, dibukakan kepadanya pintu-pintu langit, malaikat menyambutnya, kemudian menghantarkan roh tadi sampai langit seterusnya, hinggalah langit yang ketujuh. Kemudian Allah berfirman, tuliskan untuknya syurga Illiyin, iaitu tempat kembalinya kelak, dan kembalikanlah ia ke bumi, kerana dari bumilah aku menciptakan manusia. Pada bumi aku kembalikan mereka, dan dari bumi pula aku mengeluarkan mereka pada waktu yang lain. Lalu kembalilah roh itu ke jasadnya, dan datanglah kepadanya 2 malaikat Munkar Nakir, lalu bertanya kepadanya, siapakah Tuhanmu? Maka dia menjawab, Allah Azza wa Jalla. Dia tanya lagi, apa agamamu? Kemudian dia menjawab, Islam. Dia tanya lagi, apa yang kau tahu tentang Nabi Muhammad? Dia adalah utusan Allah. Kemudian 2 malaikat itu bertanya, dari manakah kamu mengetahuinya? Dia menjawab, aku mengetahuinya daripada kitab-kitab Allah, dan aku beriman kepadanya serta membenarkannya. Dan terdengar suara yang berseru, benarlah apa yang diucapkan oleh hamba-Ku itu. Maka hamparkan baginya hamparan dari syurga, dan lapangkanlah kuburnya sejauh mata memandang. Mendatanglah kepadanya seorang yang berwajah sangat tampan dan berbau sangat harum, berkata, aku datang dengan membawa kabar gembira untukmu. Hari ini adalah hari yang telah dijanjikan Allah untukmu. Siapa kamu? Orang itu menjawab, aku adalah amal salih. Maka berdoalah ia, wahai Tuhanku, segerakanlah hari kiamat, sehingga aku dapat berkumpul kembali dengan keluargaku dan sahabat-sahabatku. Hadisnya panjang, kita pause sekejap, tawakuf sekejap. Daripada apa yang diceritakan melalui hadis ini, apa pelajaran pertama yang kita boleh dapat daripada ilmu, daripada perjalanan roh? Jadi bila seseorang meninggal, rohnya tu berada di mana? Rohnya berada di mana? Di kubur. Dalam barzah tu di mana? Di kubur. Nah, boleh tak roh tu balik ke rumah? Boleh tak roh balik ke rumah? Nah, dia ziarah mak ayah dia ke, terziarah keluarganya ke, boleh tak? Tak boleh.
dia tetap akan berada di sana. Tapi apa yang kita lihat, kalau mungkin di rumah nampak sebiji macam almarhum atau almarhumah, jangan panggil arwah. Arwah ni kalau kita lihat dalam pakar bahasa, antaranya Imam Ibnul Barra berkata arwah ini adalah gelaran untuk jin yang mengganggu manusia. Itu boleh dipanggil arwah. Jadi kalau untuk orang yang sudah meninggal, lebih layak kita doakan almarhum atau Allah yarham, boleh. Semoga Allah rahmati dia. Baik. Allah yarham atau Allah yarham. Jadi tetap berada di kubur. Jadi macam mana dia nak tahu pasal keluarga dia? Nanti di kubur nanti mereka akan berkumpul. Roh-roh ini akan berkumpul. Bila datang saja mungkin orang yang berasal daripada tempat kelahiran dia, dia akan tanya, kau baru mati kan? Macam mana anak aku? Dia tengah buat apa sekarang? Macam mana isteri aku? Macam mana suami aku? Dia kahwin lagi ke tidak? Ikut kepada janji dia. Macam mana dengan saudara-saudaraku? Semua akan ditanya pada roh yang baru saja mati ataupun meninggal. Kalau rindu sangat roh tu kepada ahli keluarga dia Allah izinkan ziarah melalui mimpi. Sebab tu sebulan sekali kita ziarahlah. Kita ajak anak keluarga ziarah hadiahkan Fatihah pada roh yang sudah meninggal. Jadi diangkat naik ke atas, diperkenalkan kepada para malaikat, diturunkan ke bawah, ditanya soalan demi soalan. Jangan merahmati Allah. Soalan ni ditanya sekarang, insya-Allah berjawab. Tapi bila kita berada di dalam kubur nanti, boleh atau tidak kita menjawab? Bila kita berada di dalam kubur nanti, agak-agak dapatkah kita sambut soalan-soalan mudah seperti ini? Bila fikir pasal soalan ni, ulama-ulama bahkan Nabi sendiri menangis. Subhanallah. Jadi kalau kita lihat antaranya Imam Malik, apabila ditanya dia pernah diam 3 hari, bahkan sampai 5 hari dia tak keluar mengajar, dia tak nak jumpa orang. Sebab apa? Dia tiba-tiba teringat tentang soalan kubur. Boleh atau tak dia jawab? Subhanallah. Kemudian Nabi bersabda lagi, ketika orang kafir yang menghadapi sakaratul maut, maka turunlah kepadanya malaikat yang berwajah hitam pekat dengan membawa cairan, dan duduklah mereka sejauh mata memandang. Lalu malaikat maut datang dan dekat ke arah kepalanya. Berkatalah malaikat maut, wahai nyawa yang gelisah, wahai nyawa yang jahat, keluarlah menuju kemarahan dan kemurkaan Allah. Nyawa yang gelisah itu pun akan tercabut ke seluruh anggota tubuhnya. Kemudian dicabutlah ia seperti mana dicabutnya alat pemanggang daripada bulu yang basah. Putus urat-uratnya, otot-ototnya bersamaan dengan keluar daripada raganya. Dijelaskan lagi, Nabi SAW mengingatkan kita, sakaratul maut orang kafir itu, bahkan orang-orang, bukan orang kafir, orang muslim dan orang kafir, untuk manusia sakaratul maut itu sakit dia macam duri yang dimasukkan ke dalam perut, kemudian ditarik keluar dengan kuat. Jadi subhanallah, sakit ni luar biasa. Dan malaikat maut mengambilnya. Ketika itulah malaikat tidak membiarkan sekejap pun terlepas dari genggamannya dan memasukkannya ke dalam cairan. Keluarlah nyawa itu dengan bau yang sangat busuk, seperti busuknya bangkai. Kemudian mereka membawanya naik, dan tidaklah mereka melalui sekumpulan para malaikat. Malaikat itu bertanya, nyawa siapa yang busuk sangat ni? Mereka menjawab, ini adalah nyawa Fulan bin Fulan, menyebutkan nama yang sangat buruk. Lalu mereka mengambil nyawa itu sampai kepada langit dunia,
Dan manakala mereka meminta malaikat penjaga langit dibukakan pintu untuknya, maka mereka tidak membukakannya. Kemudian Nabi SAW membaca ayat dalam ayat 40 surah Al-A'raf, yang artinya sekali-kali tidak akan dibukakan pintu langit bagi mereka dan tidak juga pintu syurga sehingga unta itu masuk ke dalam lubang jarum. Ini sesuatu yang tak mungkin. Demikianlah balasan bagi orang-orang yang zalim. Kemudian Allah perintahkan kepada malaikat melalui firman-Nya dalam surah Al-Hajj ayat 31, tuliskan untuknya neraka Sijjin. Tahu tak cerita Turki yang Sijjin? Itu diambil daripada surah Al-Hajj. Ini apa nama tu? Sijjin. Sijjin, tapi kalau Turki kan dia tak boleh sebut J, dia jadi C koma bawah tu. Itu jadi Sijjin. Barang siapa yang mempersekutukan sesuatu dengan Allah, maka ia seakan-akan akan terlempar daripada langit lalu disambar oleh burung besar, atau dihempaskan angin hingga jatuh ke tempat yang jauh. Kemudian nyawa yang ditolak itu dikembalikan kepada jasadnya di dalam kubur, dan datanglah kepadanya dua malaikat Munkar Nakir, pegang dia, kemudian bertanya, Ma Rabbuka? Aku tak tahu. Siapa Tuhan kau? Aku tak tahu. Apa agama kau? Madinuka? Aku tak tahu. Apa yang kau tahu tentang Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Aku tak tahu. Kemudian terdengarlah suara daripada langit yang berseru, dia adalah hamba-Ku yang berdusta, maka hamparkan untuknya hamparan neraka. Bukakanlah hamparan untuknya dari neraka, dan bukakanlah pintu-pintu neraka untuknya, hingga panas dan teriknya akan sampai kepadanya, serta menyempitlah bubur. Maka hancurlah tulang belulang. Datang kepadanya seseorang yang buruk rupa, busuk baunya, dan juga buruk pakaiannya. Aku datang membawa kabar buruk untukmu. Ini adalah hari yang dijanjikan oleh Allah untukmu. Kau siapa? Dia menjawab, aku adalah amal buruk kau. Kau yang buat aku jadi macam ni. Kau suka mengumpat orang waktu hidup. Kau suka ghibah orang waktu hidup. Kau suka ambil hak orang lain. Kau suka zalim pada orang lain. Maka Allah akan jadikan amalnya seburuk-buruk rupa. Wahai Tuhanku, tangguhkanlah lebih lama datangnya hari kiamat. Dan berkatalah Imam Abu Lais As-Samarqandi daripada Abu Hurairah, Nabi SAW bersabda, sehingga sesungguhnya ketika seseorang mukmin menghadapi sakaratul maut, datang kepadanya malaikat dan mengambilnya dengan baik, seperti mana mengambil sehelai rambut dari adunan, dan menyebutkan firman Allah dalam surah Al-Baqarah ayat 27-28. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Subhanallah. Dalam sebuah hadis yang lain diriwayatkan oleh Abu Ja'far dan Abdullah bin Umar, ketika seorang mukmin masuk dalam kubur, maka Allah akan lebarkan kubur dia sampai 70 hasta. Allah akan lebarkan. Wangi akan diberikan, dihamparkan sutra baginya. Bila mana ia hafal sebahagian Quran, ini penting, maka itu akan menjadi penerang di dalam kuburnya, seperti mana cahaya matahari. Kita pause sekejap. Mungkin dalam 40, 50 umur kita, berapa banyak ayat Quran yang sudah kita hafal. Jadi jangan terlambat Allah. Sekarang masa ni belum terlambat. Hafal ayat Quran itu. Ialah yang akan menemani kita. Buatlah sebanyak-banyak amalan. Itulah yang akan menemani kita di dalam kubur. Kita tak ada siapa-siapa kat dalam kubur boleh tolong kita. Tak ada siapa-siapa dekat dalam kubur nanti boleh bantu kita. Tak ada. Kita mungkin ada masa untuk bersama-sama dengan kawan-kawan, tapi
Tapi kenapa kita tak ada masa dengan Quran? Kita buat banyak masa baca atau melihat handphone, tapi berapa banyak masa kita dengan Quran? Takkan tunggu Ramadan baru kita ulang, nanti berabuk lagi setahun. Memang rahmat Allah. Maka ini peringatan Nabi pada itu. Nah, itu akan jadi penerang seperti mana cahaya matahari. Kita tahu kubur itu gelap, yang akan menerangi itu adalah hafalan Quran kita. Lagi banyak hafalan yang kita hafal, lagi mudah hafalan kita. Saya pernah jumpa seorang boleh panggil mbah, umur 80. Waktu saya hantar rombongan makcik-makcik ini menghafal Quran di karantina tahfiz Al-Quran Indonesia. Di sana mereka ada cara menghafal Quran sebulan. Jadi waktu saya hantar gerombolan makcik-makcik, nenek-nenek daripada Gombak, jumpalah seorang mbahnya umur 83 tahun. Waktu saya tanya beliau di sana, dia hantar cucu dia je, jadi masuk sekali. Jadi waktu dia masuk tu, dia dalam keadaan membaca pun masih merangkak-rangkak. Tapi sebulan dia di sana, dia hafal 18 juz. Siapa kata kita tak boleh nak hafal umur kita macam ni? Jadi insyaAllah, maka teruskan hafal sikit demi sikit, sikit demi sikit, insyaAllah. Baik, kemudian ia laksana pengantin baru yang tertidur dan hanya terbangun manakala isteri tercintanya membangunkannya. Sementara itu bagi mereka yang kafir, maka akan disempitkan kuburnya hingga hancur tulang belulang. Dan datanglah ular sebesar unta mencabik-cabik dagingnya hingga tak tersisa sedikit pun, kecuali hanya tulang yang rapuh. Nah, kalau nak tengok ilustrasi dia macam mana, ada satu movie dari Indonesia, dia buat cerita pasal siksa kubur. Nama tajuknya pun siksa kubur. Jemaah tengok dalam tu, secara sinopsis sikit lah. Dia tentang seorang perempuan yang Allah uji, ibu ayahnya meninggal, diambil oleh orang yang sangat ekstremis dengan agama. Dia bom diri sendiri lah, syahid lah, kononnya macam tu. Terbunuhlah mak ayah dia, dia tak puas hati kat situ. Agama ni ajar kekerasan tu. Akhirnya dia cari tahu akhirnya orang yang bunuh diri dia masuk mana? Ada ke siksa kubur untuk orang macam ni? Itu yang menyebabkan dia belajar agama dan sampai tahap dia jadi ateis. Dia tak percaya pada Allah. Maaf, ini cerita. Kemudian dia tak percaya pada siksa kubur. 30 tahun dia duk cari orang yang paling jahat untuk dia tengok dalam kubur. Ada ke tak siksa neraka untuk orang jahat? Nah, akhirnya di akhir tu Allah tunjukkan kepada dia, subhanallah. Di situ dia sampai masuk gali kubur orang tu. Dia masuk dalam tu bersama dengan adiknya duduk ataslah jaga. Dia duduk kubur kat dalam tu dengan orang jahat tu. Mula-mula dia tak percaya. Akhirnya dia bawa kamera, dalam tu nampak ular, tiba-tiba keluar ular dengan suara, subhanallah. Tengok memang merinding. Jadi walaupun itu ilustrasi, tapi ia disampaikan oleh Rasulullah SAW dalam hadis. Kemudian datang kepadanya malaikat yang buta, malaikat yang tuli, lagi bisu, memukulnya dengan cambuk. Kalau dah buta, dia tak boleh nampak bentuk jasad yang dicambuknya. Kalau dia tuli, dia dah tak boleh dengar rintihan jasad yang merintih kesakitan. Kalau dia bisu, dia tak boleh cakap apa-apa untuk membalas apa yang jenazah tadi sampaikan. Nah, dan ini akan berterusan daripada mana? Setiap hari, pagi sampai ke malam, hingga hari kiamat. Setiap hari jemaah rahmatullah. Nah, maka daripada ini para ulama kita memberikan nasihat bahawa barang siapa yang menghendaki selamat dari siksa kubur, maka hendaklah ia mengerjakan 4 hal ni continuous.
Empat perkara ni kena continue buat. Jangan miss. Pertama adalah jangan skip solat 5 waktu. Kalau kita dah tak skip solat 5 waktu, kita boleh istiqomah solat awal waktu. Itu Masya Allah, istiqomah. Kemudian banyak-banyakkan sedekah. Sebab kita tak tahu amal yang mana akan diterima oleh Allah. Solat subuh kita tadi mungkin gagal diterima oleh Allah. Kita tak tahu. Sebab ada orang yang solatnya lalai. Kan? Awailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun allazina hum yura'un wa yamna'un al-ma'un. Kata jangan tinggal solat, tapi kenapa orang yang solat pun boleh disiksa juga? Kerana mereka lalai. Lalai ni bahas lagi, panjang lagi pembahasan dia. Kemudian memperbanyak membaca Quran. Quran juga jangan kita tinggalkan. Memperbanyak bertasbih kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan inilah yang nantinya dapat menerangi dan melapangkan alam kubur seseorang, dan jauhkan diri kita dari 4 perkara. Buat 4 perkara tadi, tinggal 4 perkara ini, insya-Allah. Pertama adalah jangan bercakap bohong. Jangan berbicara dusta. Jangan bercakap bohong. Kemudian jangan berkhianat. Bila sudah diberi kepercayaan, jangan berkhianat. Kemudian jangan suka menjadi penabur fitnah, suka mengadu domba. Ini juga bahaya. Yang keempat adalah meremehkan masalah buang air kencing. Belum perhatikan taharah kita saat kita hadas kecil atau buang air kecil atau kencing. Sebab Nabi SAW sebutkan dalam hadis yang jelas, yakni tanazzahu 'anil bul fa inna 'amatan 'azabil qabri minhu. Bersihkanlah kencing dengan sebersih-bersihnya, kerana kebanyakan daripada siksa kubur adalah kencing yang tidak bersih. Ada etika dalam kita buang air kecil, antaranya buang air kecil dalam keadaan duduk. Beza dengan keadaan berdiri. Orang yang kencing dalam keadaan berdiri pasti akan keluar lagi air kencing lepas tu. Bila kita cangkung ataupun duduk, kita menekan area ari-ari, dan itu akan insya-Allah menjadi asbab keluarnya semua kencing yang masih tersimpan di kandung kemih itu akan keluar. Dan jangan lupa untuk berdehem 3 kali. Macam tu 3 kali. Okey, agak meneran dan agak sikit mengeluarkan suara 3 kali, insya-Allah. Kemudian bersihkan sampai bersih. Dan jadi jemaah rahmati Allah, maka Nabi bersabda lagi, terdapat 4 perkara yang dibenci oleh Allah, iaitu tak khusyuk dalam solat, membaca Quran dengan bersenda gurau, berpuasa tapi bicaranya kotor, kemudian ketawa ketika berada di kubur. Jemaah rahmati Allah, jangan pernah tertipu dengan sunyinya kubur atau diamnya kubur-kubur tadi. Kerana apa? Di dalamnya penuh dengan penderitaan dan siksaan. Jangan tertipu dengan ratanya tanah kubur, kerana antara kubur yang satu dengan kubur yang lain jarak dia sangat-sangat jauh. Maka buatlah persiapan sebaik-baiknya. Ikhwan fillah rahimahullah, Sayyidina Ali bin Abi Thalib memberi peringatan dengan mengatakan, wahai hamba Allah, ingatkanlah dirimu dengan datangnya kiamat, datangnya kematian. Kerana tak ada satu pun dari jiwa yang dapat lari daripadanya, di mana pun, bila pun, sentiasa terikat pada ubun-ubun kita. Carilah jalan selamat. Dan kubur itu boleh jadi salah satu dari taman-taman syurga, dan boleh jadi salah satu tempat penyiksaan dari neraka. Sayyidina Ali ingatkan 3 perkara, bahawa kubur adalah rumah kegelapan. Kata kubur, aku adalah rumah kegelapan. Kata kubur, aku adalah tempat kedukaan.
adalah rumah ulat. Nah, ingatlah, di mana ada satu perkara yang mengerikan. Anak kecil menjadi berubat, orang tua menjadi hilang kesadarannya, perempuan yang sedang menyusui meninggalkan anaknya, wanita yang hamil menggugurkan kandungannya. Serta kamu akan melihat manusia dalam keadaan yang mabuk, padahal tidak demikian. Sedangkan siksa Allah itu amatlah pedih. Nah, kemudian api neraka yang sangat panas, perhiasan-perhiasan mereka dari besi yang membara, minumannya darah yang bercampur dengan nanah, serta jauh dari rahmat Allah. Mendengar ucapan Sayyidina Ali tadi, para jamaah hadirin muslimin ini semua menangis. Dan dia meneruskan khutbahnya, dan Allah menyediakan syurga yang luasnya seluas langit dan bumi, dan dijauh akan diberikan nikmat-nikmat yang banyak kepada orang-orang yang beriman. Baik, maka ini antara poin yang pertama, perjalanan ruh masuk ke dalam barzakh. Poin yang kedua berkenaan kubur adalah haiwan-haiwan yang akan menyiksa jenazah di dalam kubur. Di antaranya adalah apa? Ular yang berada dalam kubur, yang memang Allah turunkan untuk menyiksa jenazah di dalam kubur. Kalaulah dia keluar saja daripada kubur pergi ke bumi, kemudian bisanya tersembur walau sedikit, maka kita tidak akan temukan satu daerah tu tak akan pernah tumbuh lagi tumbuhan di atas, akan kering kontang. Subhanallah. Nah, daripada Abu Hamid Al-Mughuli, dia berkata, ketika aku duduk dengan Ibnu Abbas, lalu datanglah kepada kami sekelompok orang dan bertanya, kami nak buat haji ni. Kami sampai di daerah Zatus Safat, kemudian ada yang meninggal. Kami uruskan jenazah dia dan kami kuburkannya. Tapi waktu kami gali kubur tu, kami jumpa pada liang yang pertama ular yang sangat banyak. Kemudian kami pindah ke kubur yang kedua, jumpa lagi ular yang sangat banyak. Pindah ke kubur yang ketiga, jumpa lagi ular yang sangat banyak. Dan kemudian kami putuskan untuk tinggalkan jenazah tu di liang yang ketiga. Dan Ibnu Abbas berkata, Ibnu Abbas ni adalah salah seorang daripada sepupu Nabi yang didoakan oleh Nabi SAW. Ini adalah buah dari perbuatannya sewaktu hidup dekat dunia. Demi Allah, sekalipun kamu gali seluruh bahagian bumi, kamu akan dapati liang orang tadi penuh dengan ular. Maka kuburkanlah mayat dia di mana pun. Kemudian kami kuburkan, dan kami selesai buat haji. Kami pergi ke rumah si mayat tadi, sebab mereka nak tahu apa sebenarnya yang jadi waktu hidup, yang dibuat oleh si mati pada waktu hidup, sampai Allah siksa dia macam itu. Dan dia datang kepada keluarga si mayit, kemudian mohon maaf dan minta cerita pasal kejadian dia menguburkan suaminya. Kemudian isterinya menjawab, ini dia adalah seorang pedagang yang menjual gandum. Setiap hari dia akan ambil daripada gandum dagangannya itu untuk keperluan dia sehari-hari. Kemudian dia gantikan dengan tangkai gandum yang warnanya serupa, dia tumbuk, dijual sekali dengan gandum itu. Ini menipu timbangan, tak jujur. Sebagaimana dikatakan oleh Imam Abu La'id As-Samarqandi, bahawa salah satu penyebab sengsara adalah khianat. Ini berkhianat juga dalam timbangan. Dan peristiwa tersebut adalah peringatan untuk kita. Juga jemaah rahmati Allah, setiap hari bumi ini akan panggil penghuninya dengan 5 panggilan. Bumi ataupun kubur lah,
akan panggil kita dengan 5 panggilan. Pertama apa? Wahai manusia, kau berjalan atas punggungku dan perutku sebagai tapi adakah ia sebagai tempat kembali? Kita berjalan di atas punggung dan perut bumi, tapi adakah kita mengaku kita akan kembali ke dalam? Wahai penghuni bumi, kau ambil semua yang ada pada punggungku sebagai makanan, dan di dalam perutku kamu akan menjadi santapan daripada ulat. Wahai bumi, wahai penghuni bumi, wahai manusia, kau ketawa bersuka-suka di atas punggungku, tapi dalam perut aku nanti kau akan menangis berduka cita. Wahai manusia, kau sorak-soraklah di atas punggungku, kau ketawalah sekuat-kuatnya, kerana nanti di dalam perutku kau akan bersedih dan menangis. Wahai manusia, kau berbuat dosa dan maksiat di atas punggungku, tapi dalam perutku nanti kau akan merasakan pedihnya siksaan. Nah, ini berkenaan binatang yang akan menyiksa jenazah di kubur. Dan yang ketiga adalah di antara siksaan yang akan Allah hadirkan ini adalah dengan api yang berkobar di dalam kubur, layaknya tempat memanggang, ibarat macam pizza punya tempat panggang dekat dalam, kan dibakar dari dalam. Jadi bayangkan kita di dalam kubur ini akan ada api yang berkobar-kobar di situ. Ini diceritakan oleh Amr bin Dinar tentang seorang penduduk Madinah yang ada saudara perempuan sakit di hujung kota. Maka dia datanglah saudara tersebut untuk jenguk. Tak lama kemudian saudaranya meninggal. Maka dia pun uruskan jenazah sampai habis. Setelah habis pemakamannya, ia kembali ke rumah. Tapi dia teringat bahawa beg duit dia jatuh waktu dia kubur saudaranya tadi. Maka dia kembali ke makam tu balik, minta izin untuk gali balik makam tu, untuk ambil balik beg duit tu. Jadi memang beg duit dia terjatuh dekat dalam tu. Kerana dia nak tahu keadaan saudara yang tengah berbaring dalam kubur, dia buka sikit, tutup daripada liang lahat tu. Kemudian dia melihat bahawa kubur saudaranya tadi menyalakan api. Api menyala dari dalam. Kemudian dia tutup balik dan dia ratakan balik. Sampai kat rumah, dia tanya pada mak dia, apa sebenarnya yang dilakukan oleh saudara dia tu sampai kuburnya tu menyala-nyala api. Dia punya menjawab, kau tanya kenapa? Dia pun cerita balik. Dan ibunya menjawab, waktu hidup saudaramu termasuk orang yang suka melambatkan waktu solat. Orang yang suka melambatkan waktu solat, meremehkan masalah kebersihan, dan sangat suka mengadu domba, melaga-lagakan orang. Itulah yang menyebabkannya mendapat siksa kubur yang sedemikian rupa. Oleh sebab itu, barang siapa yang nak selamat dari pedihnya siksa kubur, maka hendaklah dia menjauhkan daripada sifat suka mengadu domba, suka melaga-lagakan orang, dan perbuatan maksiatlah lain. Allah berfirman dalam surah Ibrahim ayat 27, iaitu Allah meneguhkan iman orang-orang yang beriman dengan ucapan yang teguh, iaitu kalimatun thayyibah, ucapan yang baik dalam kehidupan dia maupun akhirat. Dia orang beriman, ucapannya insya-Allah yang baik-baik. Nah, jadi penjelasan dari ucapan yang baik-baik itu, iaitu Nabi SAW bersabda dalam hadis daripada Al-Barra bin Azib bahawa ketika seorang Muslim di dalam kubur, dia akan ditanya oleh Munkar Nakir. Maka dia akan mempersaksikan bahawa tiada Tuhan yang wajib disembah melainkan Allah, dan Muhammad adalah utusannya. Maka itulah yang dimaksud dengan firman Allah dalam surah Ibrahim ayat 27 di atas. Nah, jadi sebagai bentuk orang mukmin yang ikhlas dan bertakwa akan mendapat peneguhan ataupun
kalimah itu daripada Allah. 3 fasa. Sewaktu menghadapi sakaratul maut, ketika hadap muka Nakir, ketika di yaumul hisab. Jadi 3 pertanyaan akan kita hadapi. Di antaranya sakaratul maut, kemudian dalam kubur muka Nakir, dan nanti di yaumul hisab. Di yaumul hisab tu bukan hanya lisan kita ditutup, tapi tangan yang akan bercakap, kaki akan bercakap, mata akan bercakap, dan hidung akan bercakap, kepala akan bercakap, kulit-kulit kita ni semuanya akan bercakap menjadi saksi. Jadi orang buat maksiat ni sebenarnya dia lupa yang kulit-kulit dia, anggota tubuh dia semua menjadi saksi. Nah, 3 fasa. Pertama, fasa ketika menghadapi sakaratul maut. Apabila seseorang itu selalu syahadah, maksudnya dia kuatkan iman dia. Waktu hidup, dia selalu menguatkan iman dia, jaga amal-amal dari 4 poin tadi. Waktu sakaratul maut, Allah pelihara dia dari kekufuran dan su'ul khatimah. Ada tanda husnul khatimah ni ada tanda. Tandanya apa? Antaranya yang kita selalu dengar, meninggal hari Jumaat. Walaupun hadis dhaif, tapi boleh kita jadikan pegangan. Okey, dhaif bukan maudhu, dhaif, tapi boleh insya-Allah. Dan di antaranya lagi ni, berpeluh di iri dahi. Itu antara tanda. Okey, kenapa berpeluh di iri dahi? Kerana walaupun dia beriman, dia masih menahan sakitnya sakaratul maut. Itu. Nah, jadi untuk orang yang kafir itu tak ada peluh. Tak ada. Nah, dan yang kedua, malaikat akan sampaikan khabar gembira pada dia. Ini waktu sakaratul maut. Kemudian akan dinampakkan syurga. Kemudian bila dah sampai fasa pertanyaan kubur muka Nakir atas amalan dia tu, Allah akan menuntunnya menjawab setiap pertanyaan muka Nakir dengan benar. Akan dihilangkan dari dirinya rasa takut, gentar dan cemas. Dia akan mendapati kuburnya sebagai salah satu taman-taman syurga yang sentiasa dinampakkan syurga untuk tempat dia kelak. Kita kalau nak booking hotel, tengok gambar kat hotel tu pun dah rasa seronok. Apalagi kalau hotel di tepi pantai, atas gunung, atas bukit. Cantiknya tempat aku nak tinggal ni. Walaupun kita belum datang, kita booking seminggu sebelum. Seminggu tu tengok, cantik gambar ni. Pergi sana, insya-Allah. Bayangkan hari-hari dinampakkan pada kita syurga tu macam mana. Lagilah kita minta dengan Allah, ya Allah cepatkanlah aku sampai pada syurga. Nah, apatah lagi sebaliknya, nauzubillah, mudah-mudahan tidak. Dan yang ketiga adalah fasa ketika menghadapi yaumul hisab atau hari kiamat. Allah akan tuntun dia menjawab semua pertanyaan dengan benar. Yaumul hisab, dan akan dipermudahkan dan diringankan perhitungan amalan dia, dan mendapat ampunan daripada Allah Azza wa Jalla. Jadi jemaah rahmat Allah, maka sama-samalah kita saling mengingatkan. Mudah-mudahan saat kita terlupa, kubur tu menjadi pengingat. Mudah-mudahan saat kita lalai, kubur tu yang menjadi alam untuk itu. Nah, jadi nak tahu cerita lebih banyak, jemaah boleh tanya tukang gali kubur. Pernah tak kita duduk sembang dengan tukang gali kubur? Agak-agak ada tak cerita yang dia boleh cerita? Mesti ada. Di tempat saya tu, di Paguh, tu ada seorang, saya sembang dengan Wak ni. Wak ni memang kerja dia tukang gali kubur. Jadi dia ada banyak cerita dia. Antaranya ada kubur yang jenazah yang dia nak tanam, dapat call, dia standby lah liang. Besok liang tu penuh air. Dia tak boleh nak kuras. Walaupun dia dah ambil air tu, tak surut-surut. Macam tu je. Tu kalau buka kawas kat situ, untung airnya tak hilang-hilang, ulang macam-macam. Tapi nak buat macam mana? Tetap di kubur. Walaupun dah pindah kubur, besok penuh air. Pindah kubur, besok sama juga.
Bila jenazah tu dikubur di tempat yang penuh air tu, 2 liang tadi tu surut air. Ini tak boleh nak jelaskan macam mana. Nah, jadi waktu saya masih mengajar di tempat Ustaz Azrul Maki, kami uruskan kem remaja. Ada kurang lebih 250 orang waktu tu. Ada satu geng ni dari geng budak-budak ni lah, daripada Selayang, daripada KL. Ada yang KL Selayang ni memang subhanallah luar biasa. Senang cerita, dia kata dia Abang Long lah, kalau tu kat sana tu adik Long lah, Abang Long, adik Long. Waktu datang buat masalah, tak nak solat sama-sama, waktu program dia tak ikut, macam tu lah. Saya buat satu program, iaitu muhasabah dalam kubur. Waktu tu kita sewa satu liang dekat masjid Taqwa. Sewa satu liang situ. Pernah tak? Jemaah biasa sewa hotel, pernah tak sewa liang kubur? Tak pernah kan? Try kan? Masya Allah. Oh gila dia ni, belum mati lagi dah sewa liang kubur kan? Kami sewa, kami kapankan, kami letak di, kami iring masuk. Layaknya jenazah kami letak. Tahu tak yang kata otai Abang Long, Dik Long tadi tu tau, tu masuk dalam kubur tau, dia menangis. Mak, tolong mak, ampun mak, abang janji tak nak jadi orang nakal lagi mak. Subhanallah. Sampai sekarang, akhirnya join tabligh. Dia masih kontak sampai sekarang, alhamdulillah. Jadi jangan terang kata Allah. Kita kalau nak cubalah baring sekejap dekat dalam liang tu. Kita rasa macam mana sunyinya, sejuknya, gelapnya kubur. So memang saya tutup. Waktu tu kita dia dah dikampan, nak lari macam mana kan? Tak boleh nak lari kan? Kejung lah kat situ. Akhirnya kita tutup pakai plywood. Nak dalam 2-3 minit macam tu, nak bagi rasa. Jadi jemaah, InsyaAllah mudah-mudahan kita semua Allah berikan kematian yang baik. Kata Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu, bahawasanya dia pernah dilihat duduk di kubur lama, kemudian dia nangis. Sahabat tanyalah, wahai Uthman, kau ni cerita pasal siksa neraka pun kau tak nangis, kau duduk dekat depan kubur kau nangis, kenapa? Sebab inilah pintu yang kalau pintu ni aku lepas, maka aku selamat sampai hujung. Tapi kalau pintu ni aku tak lepas, aku akan tersiksa sampai bila-bila. Subhanallah. Jemaah mudah-mudahan Allah terus berikan petunjuk. Terus berikan petunjuk. Layaknya manusia kita selalu buat salah, tapi jangan lupa untuk mohon ampun dengan Allah Azza wa Jalla. Banyak-banyakkan istighfar. Nabi SAW setiap hari istighfar 100 kali, dan 100 kali itu Nabi menangis. 100 kali. Itu paling sikitnya Nabi istighfar. Pernah Nabi istighfar dan taubat sepanjang malam. Itu Nabi. Lah kita Nabi bukan, syurga belum tentu, dosanya banyak, istighfarnya kurang. Banyak-banyakkan istighfar. InsyaAllah itu antara salah satu penyebab tenangnya hati, dan Allah gugurkan dosa-dosa itu, insyaAllah. Alhamdulillah, saya sudah pertemuan kita pada pagi hari ini. Jadi sebelum ditutup, insyaAllah ada iklan yang ingin saya sampaikan. Fil kharij. Nak tanya Ustaz, adakah surat Al-Mulk boleh menukar kita keadaan dulu? Ya, insyaAllah, betul. Tapi Nabi tak sebut Al-Mulk, Nabi sebut Tabarakallazi biyadihil mulk. InsyaAllah, okey, boleh, jadi amalkan. Lebih baik lagi kita tahu apa isi dalam surah Al-Mulk tu. Okey, itu lebih baik. Wallahu ta'ala. InsyaAllah. Sampai mana tadi? Iklan. Nanti di belakang ada jualan kami bawa, insyaAllah. Ada herba yang kami buat sendiri, sudah berumur 3 tahun dah, alhamdulillah.
Dan herba-herba ini insya-Allah mampu membantu mereka yang mengalami kerosakan saraf yang teruk. 3 hari lepas kami dipanggil di HKM Hospital Kuala Lumpur menangani satu kes buli. Kes buli, budak lagi dibuli teruk sangat, tapi dia memendam dan akhirnya menyerang saraf. Okay? Dia masuk dekat neurologi, buat neurologi. Jadi memang ada kaitan antara jiwa dan saraf, itu pasti ada. Waktu saya datang, terkejut saya. Dari jauh dah dengar suara orang bising-bising, jerit-jerit kan. Diikat tangan kaki, diikat ni, membaby, dia tak berhenti. Dan itu diulang-ulang. Antaranya, aku akan buktikan pada orang tu, aku akan buktikan pada dia aku boleh, aku akan buktikan pada dia aku ni berguna, aku akan buktikan pada dia aku bukan macam dulu. Itu diulang-ulang. Ini subhanallah. Nah, jadi untuk menangani kes macam tu, nurse pun pening pula. Nurse yang jaga dia dekat 7 orang. Sebab dia pernah lari daripada ubat tu. Dia pernah lari daripada ubat, akhirnya diikat. Akhirnya Ustaz saya bawa ke tempat yang agak sunyi sikit, kat ward 1. Pindah kat ward 1, memang berdua je dengan beliau, dengan ibunya lah. Jadi saya bagi dulu jus ikhtiar tu, yang minuman herba tu saya bagi pada dia. Kemudian barulah dia agak slow, dan seterusnya baru kami rukiahkan. Nah, jadi jemaah rahmat Allah, itu antara yang paling barulah ada saya rakamkan kejadian tersebut. Alhamdulillah, izin Allah sampai saat ini, dari beberapa hari yang lalu dia tenang, dia jadi orang yang normal. Saya minta dengan dia selalu maafkan orang yang buat tak baik pada adik lah. Maafkan. Jadi ibu ayah, tolong selalu tanya anak kita okey ke tak dekat sekolah. Kawan-kawan dia siapa, kita kena tahu siapa kawan anak kita. Kes buli jangan buat main. Kes buli jangan buat main. Itu mengundang jin datang pada orang yang depression. Subhanallah. Baik, jadi banyak lagi lah. Ada yang terkena depression juga, tapi dia kata dia kena ganggu jin pada atap, dia depression. Kita dapat detect dari mana? Daripada jus tu. Dia ada beberapa tanda. Antaranya adalah lepas minum tu dia pening kepala, kemudian ada yang sakit belakang, ada yang keluar angin, ada yang muntah-muntah, bahkan dalam satu kes muntah darah, ada yang jantung berdebar-debar lepas minum tu. Itu antara tanda yang organ kita area itu sedang mengalami kerosakan. Jadi perlu diperhati. InsyaAllah di belakang ada jusnya. Siapa yang nak ikhtiar boleh ikhtiar dengan jus kan. InsyaAllah masih lagi harga promosi 2 botol 100 tu full herbal. Jadi jangan risau. InsyaAllah tinggal minum dan rukiahkan surah Fatihah 3 gul cukup minum setiap pagi dan malam, insyaAllah. Ada di luar, dan kita ada juga madu yang dicampur dengan bee pollen dan royal jelly. Itu sesuai untuk penyakit area perut. Mereka yang selalu sakit atau autoimmune dia lemah, maka boleh ikhtiar dengan madu. Madu ni sangat banyak khasiat dia. Nabi SAW ingatkan kita, alaikum bisyifa'aini, hendaklah kamu cari 2 penawar penyakit. Yang pertama adalah al-asal, madu. Yang kedua adalah Quran, dengan Quran, insyaAllah. Kemudian banyak lagi herba-herba di belakang. Jadi itu mampir, insyaAllah. Dan kita juga ada buat, saya ada design, saya minat design dari dulu. T-shirt saya pun banyak saya design sendiri. Jadi dah lama saya tak design t-shirt. Di belakang ada satu sampel design baru saya design sendiri. Itu boleh tengok.
kita pakai bahan microfiber, ultra soft. Jadi insya-Allah boleh rasa bahan dia. Dan yang paling penting adalah dakwah yang ada pada t-shirt tu lah, insya-Allah. Jadi kita tak naklah pakai saja, tapi bila kita pakai orang tengok, mungkin orang hijrah daripada dakwah yang ada di t-shirt kita tu. Sebab kita nak juga jariah kan, pahala jariah. Jadi pakai baju, pakai t-shirt, insya-Allah Allah hadirkan pahala jariah mungkin tanpa kita sedar. Tu kena pre-order dalam seminggu siap, insya-Allah. So di belakang ada contohnya, siapa yang nak order boleh di belakang, nanti kami hantarkan. Dan sepenuhnya untuk pondok kami, semua jualan di belakang tu semua untuk mahat kami, insya-Allah. Nah, satu. Dan yang kedua, alhamdulillah, tadi kan saya ada cerita yang ada seorang hamba Allah yang depression. Kita bagi minum jus tu, jantung dia berdebar, kita rukiahkan, dia kata dia diganggu, padahal tidak. Rupa-rupanya beliau adalah owner travel, Sama Travel, dan dah beroperasi lebih 10 tahun. Pernah dapat award daripada kerajaan Saudi dan juga Hotel Safwah di Makkah. Jadi beliau Masya Allah rupanya owner travel, dan dia offer satu lesen cawangan pada kami, Masya Allah. Sebab dia tahu kami memang tidak kenakan yuran pada anak-anak ni. Jadi dia bagi peluang pada kami, Ustaz manfaatkan lesen yang baik-baik, mudah-mudahan jadi asbab rezeki datang. Dan insya-Allah selepas ni kita akan buat sendiri trip private. Kita akan bergerak trip private, dan untuk tahun depan saya nak bawa ziarah Mesir. Kalau ibu ayah nak join program ziarah Mesir 12 hari 6,200. Ada 200 insya-Allah. Di situ kita akan ziarah banyak tempat-tempat bersejarah, dan ada 3 part kalau nak ziarah Mesir ni. Sebab Mesir ni masya-Allah antara bumi yang banyak kisahnya. Bumi yang banyak kisahnya. Nanti kita akan panjat Gunung Sinai, di mana Nabi Allah Musa berdialog dengan Allah Azza wa Jalla. Kita akan merenung sejenak di situ. Kemudian saya akan bawa ziarah antaranya Masjid Imam Syafi'i, makam Imam Syafi'i pun ada di sana. Dan banyak lagi tempat bersejarah. Bagaimana Nabi Allah Yusuf menyelamatkan kota Mesir daripada kemarau, itu pun ada juga di sana. Masih ada peninggalan idea daripada Nabi Allah Nabi Allah Yusuf, berupa dia macam jangka air, bagaimana dikelola air, itu idea dari Nabi Allah Yusuf. Dan banyak lagi tempat bersejarah, ada 3 part. Yang ni 12 hari ni baru 1 part je. InsyaAllah kami buka untuk bulan 2. Kita dah buka dah itu bulan ni lah, bulan akhir bulan 10 kita dah buka, dah start dah. InsyaAllah untuk next kita akan buka awal bulan 2. Itu masih musim sejuk lagi lah, insyaAllah. Jadi standby baju-baju sejuk. Yang nak boleh daftar dengan kami tak ambil ramai, dalam 20 orang insyaAllah. Okay, wallahu ta'ala a'lam. Astaghfirullahaladzim lakum wa billahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.